Muhibah ialah satu perasaan hormat menghormati, rasa sayang, berbaik-baik, bekerjasama. Bagi saya, Malaysia ini lain. Identiti kita, corak kita lain. Sebab itu bagi saya, muhibah ini perlu terus dikekalkan. Kita kena terima benda asas dalam masyarakat madani. Iaitu hidup muhibah, bekerjasama, menghormati hak-hak orang lain. Wujudnya pelbagai kaum di Malaysia adalah satu perkara yang memang kita telah terima dan kita berterusan dengan kehidupan macam itu. Dan mereka mesti juga percaya dan faham bahawa bukan susah kita nak jalankan sebab kita dah hidup selama ini dalam 66 tahun kan dalam keadaan kepelbagaian kita. Sebagai sebuah negara Malaysia, sayangilah negara kita, cintailah negara kita kerana inilah tempat yang telah dianugerahkan oleh Allah SWT kepada kita semua.